Super Lynx 300 TLDM. Inilah helikopter jenis maritim yang beraksi di dalam filem Pascal. TLDM mempunyai sebanyak 6 buah pesawat baru yang ditempah daripada Agusta Westland, helikopter United Kingdom. Helikopter pelbagai kegunaan ini cukup banyak digunakan oleh pelbagai negara. Boleh berfungsi sebagai helikopter bantuan di dalam SAR, Maritime Patrol, anti kapal selam dan juga anti surface ships. Helikopter ini telah dipilih oleh Kementerian Pertahanan pada tahun 1997 bagi kegunaan TLDM untuk menggantikan helikopter yang telah usang selain memodenkan payung udara bagi tentera laut kita. Menjelang tahun 2004, kesemua 6 buah helikopter ini telah ditempatkan di pangkalan TLDM di Lumut. Super Lynx ini juga boleh dimuatkan ke atas kapal-kapal kelas frigate seperti KD Lekiu dan juga KD Jebat. Mesin gun berat boleh dipasangkan di kedua-dua belah pintu sisi seperti yang kita lihat ketika aksi filem Pascal. Begitu juga dengan pot-pot roket. Untuk pengetahuan korang, Super Lynx 300 ini sebenarnya adalah salah sebuah helikopter maritim yang terbaik di dunia. Semasa peristiwa rampasan kapal MT Bunga Laurel oleh Lanun-Lanun Somalia pada 20 Januari 2011, helikopter yang menembak bot Lanun itu sebenarnya adalah helikopter Fennec TLDM buatan Perancis, Airbus Company, EU. Fennec ini dilancarkan daripada kapal induk TLDM iaitu Bunga Mas 5 yang memang tersedia beroperasi di Teluk Aden pada ketika itu. TLDM mempunyai sebanyak 6 buah helikopter Fennec jenis maritim ini.